Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala wa la auladuhum minallahi syai'a wa ulaika hum wa qudun nar. Shadaqallahu Azim Yang bermaksud Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum sebenarnya harta benda orang-orang kafir wala auladuhum dan juga anak pinak mereka minallahi syai'a sesekali tidak akan menyelamatkan mereka dari azab siksa Allah sedikit jua pun wa dan mereka itulah waqudun nar Bahan bakaran api neraka Suratu Ali Imran Keluarga Imran Surah yang ketiga Pada ayat yang ke sepuluh Daripada dua ratus ayat Pada juzuk yang ketiga Pertama-tama sekali Kita merafakkan setinggi-tinggi Kesyukuran kehadratillah subhanahu wa ta'ala Yang dengan limpah kurnianya Sekali lagi memberi izin kepada kita untuk berhimpun dan berkumpul pada malam yang mulia ini Untuk kita mendalami atau mempelajari akan ilmu-ilmu agama Allah Sebagai satu tanda kasih dan sayangnya kita kepada agama ini Kepada Tuhannya Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala Kepada Rasul kita Nabi Muhammad SAW Dan seluruh para anbiya dan para mursalin dan moga-moga perhimpunan kita pada malam ini menjadi asbab untuk Allah memasukkan kita semua berpimpin tangan nanti di hari akhirat kelak untuk dimasukkan ke dalam syurganya nanti insya-Allah amin ya rabbal alamin yang kita hormati pengerusi masjid dan seluruh saf kepimpinannya para imam para bilal tok-tok siap yang kita sanjungi para asatizah alim-alim ulama Tuan-tuan guru, ustaz, ustazah, mohonlah ditegur kepada hamba yang fakir dalam bidang ilmu ini sekiranya apa yang disampaikan dan dikongsikan ada salah dan silapnya. Yang kita kasihi ayah-ayah, ibu-ibu, pemuda-pemudi muslim semua sekalian. Baik, kita sambung lagi pengajian kitab kita iaitu kitab Hidayatus Salikin. hidayah hidayah artinya petunjuk. As-salikin orang yang berjalan kepada Allah insyaAllah Baik Berhenti di hadis Nabi Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini Amin ya rabbal alamin Dan setengah daripada beberapa hadis itu iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-ulama awak al-ulama warasatul anbiya'i yang artinya bermula segala ulama itu mempusakai mereka itu akan anbiya dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalun nasil mu'minul alim allazi inhtija ilaihi nafah, nafa nafa'ah wa inistughni anhu aghna nafsah nafsahu artinya bermula yang terlebih afdal daripada manusia itu iaitu mukmin yang alim yang jikalau dikehendak orang kepadanya nescaya memberi manfaat ia akan dia dan jikalau dikayakan daripadanya nescaya mengkayakan ia akan dirinya yakni jikalau orang terkaya daripadanya nescaya ia terkaya daripada orang dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam aqrabun nasi min darajatin nubuwwati ahlul ilmi artinya terlebih hampir manusia daripada pangkat nubuwah itu yaitu ahlul ilmi dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yashfa'u yaumal qiyamatil anbiya usummal ulama usummal syuhada yang artinya yang memberi syafaat pada hari kiamat itu tiga yaitu anbiya kemudian maka ulama kemudian maka syuhada baik ha. Kita masih lagi di bawah tajuk kelebihan orang-orang yang berilmu. Ya, kelebihan orang-orang yang alim Kalau seorang yang berilmu Namanya alim A'in alif lam mim Alimun Kalau ramai orang alim Kebetulan masjid ni Buat perhimpunan ustaz-ustaz Semua ustaz dijemput Malam tu Contohlah Habis semua ada Nah, Saya ada nah, Ustaz Sididno ada Ustaz Fawah ada Semua ustaz lah oh, Banyak nak sebut Banyak jadi bila ramai ustaz bukan seorang, lebih daripada tiga dan ke atas, maka itu disebut ulama. Ha, nah, ulama-ulama ni sebenarnya perkataan jamak kepada apa nama alim. Kalau seorang berilmu alim, kalau ramai orang-orang yang berilmu, maka namanya ulama. Ha, tapi sudah menjadi kebiasaan di dalam negara kita seorang pun dia panggil ulama kalau orang tu betul-betul alim. Ha, maknanya kata ilmunya terlampau banyak. Tapi kalau ikut kaedah bahasa Arab yang sebenar, ulama tu bukan seorang. Ulama tu ramai-ramai orang alim. Baru dipanggil ulama. Ha, nampak? Ha. Tapi tak apalah, tak ada masalah. Ha. Oh, sudah. <laughs> Apa benda tu? <laughs> ha, Kejut tu. Baik. <coughs> Jadi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata al ulama warasatul anbiya. Al ulama maknanya orang-orang alim. Maknanya ini bukan seorang lah Al ulama tu ramai. Orang-orang alim. Warasah warasatu. Warasah maknanya waris, mewarisi. Ha, waris-waris ni bahasa Arab asalnya. Warasatu mewarisi al anbiya. Al-anbiya ni pun jamak sebab kalau seorang saja nabi kalau ramai nabi nabi-nabi maka namanya anbiya jadi ulama ulama ataupun orang-orang alim ustaz-ustaz warasatu mempusakai atau mewarisi nabi-nabi ha maksudnya gitu dia ni hadis ni dia baca dengan uh, baris Dommah al-ulama warasatul anbiya ada satu riwayat lain depan al ulama tu ada inna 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 ni uh, haraf harf taukid kalau kita mengaji nahwu sharaf haraf taukid ni maksud inna tu sesungguhnya kalau kita baca dalam Quran ada perkataan inna inna a'tainakal kautsar ada inna ada banyak nah inna inna ni artinya sesungguhnya apa pula makna sesungguhnya maknanya mesti itu tidak yang lain Ha, maknanya satu kepastian mesti begitu. Ha itu maksud inna tu. Tu man, nama dia taukid. Taukid ni dalam bahasa Melayu penegasan, menegaskan dia mesti begitu. Ha, nah. Jadi contoh, ha, kalau macam sini, kalau ikut ha, riwayat yang lain, dia sebut innal ulama warasatul anbiya. Nah, innal ulama maksudnya sesungguhnya Bukan lain dah. Ulama itulah pewaris para nabi. Ha, maknanya? penegasan, menegaskan memang hanya ulama lah atau para asatizah alim-alim ulama ni lah yang mempusakai atau mewarisi kenabian. Ha. Apa pula maksud mewarisi kenabian? Ulama jadi nabi? Tak. Tidak akan ada nabi selepas Nabi Muhammad. La nabiyyu ba'di. Nah, Nabi kata tidak ada selepas tidak ada selepas aku nabi lagi. Tak ada nabi dah selepas Nabi Muhammad. Abi hadis ni sebut mewarisi sini maksudnya mewarisi apa yang nabi tinggalkan. Ha sekarang ni apa yang nabi tinggalkan? Adakah nabi meninggalkan harta? Tidak. Adakah nabi meninggalkan jawatan dan pangkat? Jauh sekali. Apa yang nabi tinggalkan ialah ilmu. Maka yang dimaksudkan mewarisi nabi-nabi ni adalah ulama itu mewarisi ilmu daripada nabi. Maknanya yang sudut kepercayaan dari sudut ilmu tak lain tak bukan hanyalah orang-orang alim. Orang alim itulah orang yang ada ilmu. Alim maka lawannya jahil. Apa makna jahil? Makna jahil bodoh. Alim maknanya cerdik. Ha nampak? Cuma persoalan Alim ni apa dia alim? Kita faham alim ni apa dia? Alim ni maknanya bijak agama lah Kita faham gitu Alim ni orang yang reti bahagian agama Dah jahil? Apa makna jahil? Lawan kan balik Bukan payah mana Kalau orang alim Kita pegang makna alim tu Orang yang pandai agama Jahil Artinya orang yang tidak pandai agama ha, Itu dia Nah, Jahil ni bahasa Arab. Bahasa Melayunya apa dia? Bahasa Melayu apa jahil? Ah bodoh. <laughs> dia kena makraj tekan sikit bodoh. Ada <laughs> bodoh saya tak sedap. Nah, ah bodoh. Dan kenapa Nabi panggil orang zaman dulu jahiliah? Bukan sekadar orang zaman dulu. Nah, abunya si nama Abu Jahal. Abu Jahal nama betul dia apa nama Amru bin Hisham. Tapi Nabi tak panggil Amru bin Hisham. Nabi panggil dia Abu Jahal. Apa makna Abu Jahal? Abu tu bapak, Jahal tu bodoh. Bapak bodoh. Ha, ada saya kuliah. Dia marahnya saya. Dia kata ustaz tak baik cakap bodoh. Nampak? Eh, <tuh> bukan kita. Nabi cakap lagi. Nabi kata bapak bodoh. Ha, nah, bukan bodoh, bapak bodoh. Sorry. Eh. Pada siapa? Abu Jahal. Siapa dia? Amru bin Hisham. Nah, kenapa Nabi panggil Amru bin Hisham tu bapak bodoh? Adakah mereka ini golongan jahiliah ni memang bodoh langsung? Matematik kira-kira pun tak tahu? Tidak. Kerana di tanah Arab dulu sudah ada market. Market-market ni maknanya shopping mall lah. Sudah ada jual beli. Perdagangan tu sudah berlaku. Maknanya sudah ada urusan jual dan beli Bila ada urusan jual dan beli Itu bererti orang itu pandai matematik Dia baginya dua darham Nak berapa harga dia baliklah bagi Maknanya dia tahulah Urusan jual beli ni tahu Makna senang rengkahnya Ekonomi cerdik lah. Ekonomi dia pandai Nak boh GST ke SST ke apa lah. Dia pandai lah tu Mak ekonomi dia cerdik Tetapi kenapa Nabi panggil orang bodoh Jahiliyah bodoh piang. Ha, -ha. kenapa Nabi panggil bodoh-bodoh, puak-puak ni bodoh? Sebab bodohnya bukan pada urusan duniawi. Bodoh-bodoh yang dimaksudkan Nabi, jahiliyah yang dimaknakan Nabi ialah bodoh dalam urusan akhirat. Artinya, tidak kenal akan Tuhannya yang sebenar. Ha, nampak? Tak kenal Tuhan, tak kenal agama sendiri. Maka orang ini sudah layak mendapat pangkat tertinggi dalam sistem kebodohan iaitu pangkat jahil. Ha, nampak? Ha, sama juga dengan kita. Zaman hari ini, kalau kita ter matematik, hmm, sebutlah kali berapa pun, 90 juta kali 2.6 bilion. Oh, boleh jawab dia. Kita memening nak jawab kalkulator berasak. Dia boleh jawab, pandai dia matematik hebat, tapi bab urusan agama tak reti. Ha, nampak? Ha, tak reti dia. Radang tu. Suruh azan tak reti? Ha, nak? Kebetulan lah. Nak contoh aja ni contoh. Bukan kata siapa-siapa. Kebetulan Tok Siak lambat. Sebab Tok Siak, ah, Tok Siak pula. Tok Bilal. Tok Bilal lambat. Sakit perut. Ha, nampak? Jadi nampak dia ada anak muda. Panggil dia. Syekh. Azan Syekh. Maghrib eh. Masuk atur dah ni. Dia pun Dia kata azan Apa benda Orang kata azan bukan buat gini Nampak? Ada yang ini La ilaha Nampak? Azan je pun Azan tidak wajib sedap Sedap tu sunat Yang wajib betulnya Lafaznya betul Nampak? Ha, biar tak sedap pun Allahu Akbar Allahu Akbar Orang kata apa asal gini Lantak ada. Nah. Nak mu pandai sangat mu azan Ha jawab gitu. Nak biar. Nak yang penting lafaznya betul. Jangan ulak gitu ka subhanallah pula. Subhanallah. Subhanallah kat mana ni? Orang lafaz takbir lah Allahu akbar. Ha. Lafaz tu betul. Ha berkenaan dengan lantunan suara tak sedap lah tak bi. Ini benda tu benda sunat. Nampak tapi nak menunjukkan jahilnya bab agama, Nah ha, sampai azan pun tak erti. Tengok cara pakai kemah dah. Nah cara pakai tu macam lapan kali balik haji. Ui, hebat. Tapi suruh azan tak erti. Nampak? Bak? Ha, bak agama tak erti. Maka orang yang tidak pandai agama, walau urusan duniawinya hebat, maka orang ini orang jahil. Jahil-jahil ha, ni bahasa Arab. Sedap sikit dengar kena bahasa Melayu bodoh. Ha, itu dia sakit hati. Ha, dia kata ustaz tak baik cakap bodoh. Habis tu nak cakap apa dia? Ha, jahil lah dia kata. Oh, oh jahil tak apa? Ha, jahil tak apa. Dan tuan-tuan ni jahil. Ha, kami jahil ustaz. Kami jahil. Bodoh? ai ha, bodoh tak boleh ustaz. Tak baik. Oh, kita pun jawab. Bodoh dengan jahil tu samalah bodoh. <laughs> ha, tak, benda betul lah Sama je, beza bahasa Cik Oi, Bodoh tu bahasa Melayu Jahil tu bahasa Arab Ada tengok, jumpa dalam Quran Perkataan bodoh, ada? Innal buduhu Ada? <laughs> Mana ada bunyi bodoh bahasa dalam Quran? Nah, nah Tapi jahlu ada Al-jahlu Al-jahlu tu jahil lah Jahil tu bodoh lah ha. Nah, Dia tak henti bahasa hmm. nah. <coughs> Jadi biar Nah, jadi ulama ini mewarisi kenabian, maknanya ulama inilah yang paling tahu dalam urusan agama. Okey. Kita fahamlah, ulama inilah yang paling tahu dalam urusan agama. Sekarang saya nak tanya pula, agama tu apa dia? Ha, ni ramai kita fail ni. Eh? Sebab dia dia pegang tok-tok guru, pak lebai, alim ulama, ustaz-ustaz baca kitab etilah. Ya. Nah, bawa talqin boleh lah. Jadi imam semayang boleh lah. Nampak? Ha, nak ju jadi juru nikah boleh lah. Tapi kalau nak ngurus negara tak boleh. Mana gerti mereka ni? Nampak? Ha, tak boleh. Nak jadi menteri tak boleh. Ustaz jadi menteri. Hmm, apa ke benda? Ha, Dalilnya, pilihan raya lepas. Berapa ramai nama-nama ustaz kita letak? Menang kalah? Maknanya mentaliti masyarakat tidak yakin kepada golongan agamawan dalam urusan menguruskan dunianya. Ha Ustaz Syarelom kalah Nah Ustaz Fawaz Matjan berapa ramai follower dia dalam Pinang? Oh hebat. Nampak? Nah, yang tak datang follow pula dalam Facebook. Ni tengok rakaman. Nah, ha ah, macam-macam. Ustaz Ahmad Dusuki Abdurani, hu, tu lagi hebat. Masuk radio IKIM suara dia. Berapa buku yang dia tak jual? Banyak buku dia jual. Orang beli, pengikut ramai. Sekali buat kuliah berderet-deret kereta Masuk masjid nak dengar kuliah dia. Tapi bila tanding, kalah. Orang tak pilih, orang tak pangkah. Kenapa? Kerana orang tidak yakin bahawa alim ulama, para ustaz boleh menguruskan akan urusan dunia. Sebab apa? Sebab dia tak faham makna ad-din. Apa itu ad-din? Ad-din ni nizamul hayah. Apa tu nizam? Nizam artinya sistem atau cara. Al-hayah hidup. Sistem kehidupan. Cara hidup. Cara hidup termasuk tak duniawi? Masuklah. Makan minum tu cara hidup tak? Cara hidup lah. Nampak? Kalau makan minum pun cara hidup. Mengurus takbir pun cara hidup juga. Politik tu cara hidup. Itu makna ad-din. Ad-din, ad-din ni agama-agama tu nizamul hayah. Yakni cara hidup. Siapa yang pandai bahagian agama? Ni Nabi sebut. Al-ulama' awara anbiya. Ulama' tu pewaris Nabi. Yang paling tahu urusan cara hidup, Nabi. Sekarang Nabi dah tak ada. Nabi bagi jaminan. Ulama' lah yang mewarisi kerja-kerja kenabian. Apa dia? Kerja-kerja keagamaan. Apa dia agama? Agama tu cara hidup. Sistem hidup. Nampak? Tetapi hari ini orang memilih golongan yang jahil. Dia tak pilih ulama, dia pilih ahli mama. Nampak? Kena pula mak belakang dia. Ha. Dia pilih yang ahli Ada. Akhirnya nah, agama kita diperkotak-katikkan satu persatu, satu persatu. Per Nampak? Ha. Azan subuh dah mula dipertikai. Nah, macam-macamlah. Walaupun benda ni macam orang cakap apa bunyi-bunyi kecil saja. Eh tapi bunyi-bunyi kecil pun lama-lama kalau dibiar boleh jadi besar. Tak payah cakap banyaklah. Nah, orang agama lain kritik agama kita, apa tindakan? Nah, tak ada apa-apa. Napa? ah, depa silap. Depa tersilap tu. Depa tak faham ni agama kita. Ah, ha, tak apalah. Okeylah, kita husnuzan sangka baik. Tapi kalau kita hina agama dia, apa jadi? Kalau malam ni, hone ni ada rakam pula. Saya kata, no, kuil tu bla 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 kita bantai. Gereja ni pa pa kita bantai. Masuk dalam YouTube apa dia? Ha, apa jadi? Jadinya esok saya dalam lock up lah. Ha, nampak? Memang kena ambil tindakan lah. Ada Kanada ada orang buat repot polis lagi. Nampak? Kerana menghina agama lain. Ha, Macam-macam lah akta keluar lagi. Ha, tapi orang hina agama kita apa buat? Nampak? yang di Johor, orang tengah semayang Jumaat, dia hon-hon. Apa tindakan? Tak ada apa-apa tindakan pun. Apa? Terlepas macam tu saja. Nampak? Ha. Pernah ke kita lalu depan kuil ke, depan gereja, pang-pang, buat kacau? Nah. Ha? Ni, kita ni duduk negara mana? Cik tanya sekali. Kita duduk negara orang ke? Negara kita sendiri. Yang yang sebut negara Islam, negara Islam. Nah, di, ter, uh, termaktub di dalam perlembagaan persekutuan perkara 3 kurungan 1 Islam adalah agama rasmi negara Ay, Atas buku je ke? Atas tulis saja nah, Yang sebenarnya Islam ditindas ha, Nampak? Ha, ini yang jadi masalah pada hari ini ni. Sebab apa? Sebab meletakkan kepercayaan bukan kepada ahli agama Kepa Bukan kepada orang yang tahu tentang sistem hidup Yakni cara hidup Cara hidup-cara hidup bila sebut ad-din Nizamul Hayah Cara hidup ni Nabi ajar dalam Quran, dalam hadis Sejak kita bangun tidur sampai kita tidur balik Itulah namanya agama Itulah namanya cara hidup Tengok dalam kitab-kitab Nabi ajar kita cara makannya macam mana Ni kitab kita Hidayatul Salikin ni Dia akan ajar adab-adab makan Ada 27 adab Cara makan mengikut Islam Mengikutnya sunnah Nabi Sebelum makan macam mana? Tengah makan macam mana? Lepas makan macam mana? Haja habis tu baru makan. Minum pula, buang air lagi dia ajar. Dan kalau sistem yang rendah-rendah buang air, makan minum pun dia ajar. Takkan sistem berpolitik dia tak ajar. Ada satu kitab nama Ahkamul Sultaniyah, kitab tua Kitab yang lama beratus tahun meninggalkan kita Yang menceritakan cara politik Islam Dan pemimpin Islam Macam mana kriterianya, kaedahnya Tapi sebab kita jahil Tak ada orang ngaji dah kitab-kitab gini Dia baca Sok Khabar saja Dia baca buku-buku yang dicetak oleh Yahudi Barak Lanatullah Akhirnya ha, teracun oleh mentalitinya Jauh meninggalkan akan urusan agamanya tak ikut cara agama Makan tak ikut cara agama Minum, nikah, kahwin tak ikut cara agama Tengok ah, orang kahwin hari ni macam mana gaya Tang nikah lagi salah dah Orang kata nikah Perempuan duduk belakang lah jauh Jangan duduk sebelah Duduk sebelah Duduk sebelah menyebelah Dah sah ke kamu nak duduk sebelah menyebelah Nampak? Kena Tok Kadi baik sikit apalah Kalau kena saya yang jadi Tok Kadi Tangan saya bagi pengantin lelaki Kaki saya bagi kat perempuan Ha, duduk sebelah lagi Sampai suruh Duduk jauh lah Nanti dah sah ha, Nak peluk ke nak apa Lantak pi. Nampak? Biarlah ikut adab Lepas tu garu pala Kenapa anak kita macam setan ha? Anak kita jahat lah ha? Anak kita gini ha? Sebab punca masa kamu Mula nikah dulu Berkahwin dulu Kamu ikut tak Islam? Ikut tak sistem Islam? Tak ikut Bila tak ikut Punah ha? Nampak? Sebab Islam lah yang memberi Kebaikan nah, ha. Ini yang jadi masalah hari ni Nah, ha, nah, ini ni. Hadis ni sebab tu. Walah hadis ni pendek, yang kena jelas, kena panjang. Biar orang faham. Hari ini berjayanya Yahudi Barat nak tumbah. Kapi-kapi ni memisahkan masyarakat Islam dengan alim ulama. Jauh. Orang tak hormat dah alim ulama. Dah yang kata ulama zaman saya kecil dulu, bukan ustaz, bukan ulama, tok imam kita respect habis dah. Oi, tok imam zaman dulu jangan awak main dengan sorban besarnya. Ni balut pula kain ke sini. Woi, macam malaikat maut tu tengok dari jauh. <laughs> Kita tengok dia pun geran dah, takut. Hormat jalan tunduk sebelah dia. Tok Imam je pun. Nampak? Kalau ustaz, tok guru tak tahulah. Ngajar ngaji dulu, hoi. Nampak? Salah cakap sikit, kepang, kena rotan atas belakang badan. Ha, bersungguh mengaji. Lah ni, ha, tengok lah kalau cikgu rotan. Cikgu pula kena rotan balik. Dengan mak bapak dia datang sekolah. Nah, ha, ada. Jadi masalah hari ni. Dan macam mana nak didik budak? Nak didik jadi baik, nak jadi, jadi elok. Ha. Nah. Sebab tu orang dulu-dulu, walau jahat-jahat dia, atau nakal-nakal dia, dia hormat agama. Tak pernah lagi kita dengar zaman dulu orang pertikai agama. Orang lawan ulama, orang hina ulama tak ada. Walau zaman tu zaman dandut, zaman pop ye-ye. Nah, tak ingat lu. Ha, seluar kembang bawah, nak saya bun panjangnya. Oh, bukan main kemah lagi. Ha. Nak cocok langit. Nak kugiran main kat gitar dulu. Kat kelab malam. Nah ha, saya ingat dulu. Zaman cik-cik dulu lah. Curi rambutan orang. Ha, siap bawa tangga. Bayang letak tangga. Naik atas pokok. Ambil gaji potong dahan. Ambil dengan dahan-dahan tu pun. Nak, nak ambil banyak tu. Kalau petik lambat. Ambil dengan dahan tu Tengah-tengah potong azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang pegang tangga ni, member yang pegang tangga, tolong bagi tahu. Azan, azan. Shh. Berhenti kerja, <laughs> letak letak sebelah gaji. Ha, ah, tunggu sampai habis azan. Siap jawab gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita pun jawab. Allahu <laughs> Akbar, Allahu Akbar. Sampai sudah baca doa. Allahumma <laughs> rabbah hazihid. Oh, reti. Curi-curi pun reti baca doa lepas azan. Nampak? Ha, ah, habis dah amin, sambung balik. <laughs> Potong balik. Haa. Oh. Nabi nak cerita bagi apa dia? Jahat-jahat pun agama dia ti. Nah, ha, nah, kita nak kita nak kutuk orang dulu-dulu, orang zaman dulu-dulu, kita kata orang zaman dulu tak pakai tudung. Eh, wala tak pakai tudung, dia tak hina agama ni. Lani pakai tudung peluk kepak. Pakai tudung peluk anjing. Dah pekerja dah ni. Sebab apa? Sebab orang zaman dulu mengaji. Nah, walaupun mungkin lagi uh, ikut agama tu tidak sempurna lagi, tapi dia reti, bab agama jangan lawan. Dia tahu ni hak Allah ni. Nah, kita tak buat belakang cerita. Tapi jangan kita tentang. Dia faham situ. Ulama tegah. Nampak? Dia percaya yakin pada ulama. Hari ni orang tolak dah ulama. Orang buang ulama. Jadi ulama kata apa pun, mm, tak boleh pakai orang tua ni. Hu, cakap. Nampak? Satgi dia mati orang tua mana dia nak panggil? Ha. Tok guru tu lah. Ustaz tu lah. Nak panggil buat apa? Dulu dulu lepak dengan siapa? Dengan geng main golf. Ha. Lepak dengan geng tu. Ha. Tanam dekat padang golf. Korek lubang siap-siap, pegang kayu golf. Pung Pum pukul kepala dia. Hole in one. Masuk tu boy Ha baru reti rasa. Nak. Ha. ha dia gitulah. Kan? Ha sepatutnya kita ni jangan rasa bongkak sangat. Nak. Ha. Dah okey kita tengok eh. Pemimpin negara, Perdana Menteri lah sebagai contoh. Perdana Menteri Malaysia, jajahan kekuasaannya belah mana? Besar mana dia boleh berkuasa? Adakah Perdana Menteri Malaysia kalau pergi Thailand, dia boleh arah tentera Thailand? Boleh tak? Tak boleh. Sebab Thailand, Perdana Menteri dia lah berkuasa. Perdana Menteri Malaysia masuk Thailand, tak ada benda. Nah, dia cuma dilayan sebagai tetamu saja. Tapi dia tak ada benda. Dia tak ada kuasa. Nak arah, arah pun tak boleh. Tak boleh buat benda. Nak. Ha, dia boleh berkuasa satu-satu had sempadan. Yakni satu-satu had negara. Ada pun Nabi. Ni Nabi kita, Nabi Muhammad. Adakah dia berkuasa hanya di Arab Saudi? Cuma jawab sekali. Nampak? Nabi berkuasa satu dunia atas ummah. Umatnya Nabi Muhammad. Siapa yang memeluk Islam Duduk di bawah kekuasaan Nabi Tak kira lah mu duduk negara mana pun Maknanya Nabi dengan Perdana Menteri Mana usah Ha. Mana usah hari? Oh, takut nak jawab oh, Kalah dah pun takut lagi nak oh. <guluh> nah, ha? Nabi lah kan? Ha. Dah nah Kita agungkan sangat orang lain Nabi gitu tu atas sekali Dah Nabi ngagung Oh, agong dia takut lah Ini melibatkan sistem diraja ni Memanglah kita bukan menghina Kita nak masukkan hierarki Siapakah yang patut kita lebih hormat Dalam kedudukan-kedudukan Bukan maksud saya lawan agong Lawan Perdana Menteri Tak Tapi tengok hierarki Atas kali Allah Lepas Allah Nabi Lepas Nabi baru pemerintahan negara dan sebagainya Sekiranya pemerintahan negara mengarahkan suatu yang Nabi suruh dan Allah suruh Maka kita taat pada pemerintahan itu Agong ke yang cakap Dan menteri ke yang cakap Kita ikut Tetapi kalau apa yang disebut oleh pemerintahan negara itu bercanggah dengan Nabi dan Allah Maka wajib kita ikut mana? Ikut Nabi sebab Nabi lagi atas Sekalipun yang kata tu agung, sekalipun yang kata tu Perdana Menteri. Ha, tapi orang takut sebab diugut dengan ugutan duniawi. Ha, mu cakap lebih subsidi ditarik balik. Hmm. Ha tu. Nah, sogok dengan duit habis. Ha, sogok dengan jawatan lingkup. Kan? Nah. Ha, tu macam Sungai Kandis lah ha. kita cakap bagus dah ustaz zawawi ustaz dah dia ada sekolah mahat Tafiz, tapi apakah status dia ataupun apakah respon dia bila rakan seperjuangannya dalam parti gabungan dia menghina agama Islam apa dia buat ha guna apa guna segala-galanya apa benda nama nak sebut pun payah nah ha lah nah apa bila dia menghina Melayu menghina Islam Nampak. Kamu seorang ustaz. Takkan kamu tak ada perasaan bila ada orang dalam kumpulan kamu mengatakan Melayu pun pendatang. Yang kena tu batang hidung dia juga. Ha, kamu nak jawab macam mana? Kamu nak Tapi disebabkan kerana nak jawatan, nakkan pangkat mendiamkan segala yang ada tadi. Ha, inilah silap. Sebab itulah tuan-tuan, kalau kita mengharapkan kemenangan itu datang daripada makhluk maka kita kena dengar cakap makhluk kalau kita mengharapkan kemenangan itu daripada Allah maka kita kena dengar cakap Allah jadi pilih nak dengar cakap Allah atau nak dengar cakap makhluk tak apalah kita, oh, dia jawab nak dengar cakap makhluk dah makhluk boleh bagi mu syurga makhluk boleh selamatkan kamu daripada neraka kalau boleh kamu sembah dia ha ha dah walaupun makhluk boleh menjanjikan kamu macam-macam walaupun janji tidak dicapati. <laughs> Nampak? Ah, apa? Manifesto is not a bible. Hu, kamah. Sangkat cakap itu gitu dia lah, ya kak. <laughs> Nampak dah lah buat contoh bible pula tu. Mudahlah Islam kalau nak buat contoh kitab suci. Kitab suci Islam apa dia? Quran yang membagi contoh bible apa? Bible untuk orang Kristian. Mu Kristian ke bagi contoh bible? Oh, huh, masalah. Oh, malam ni bantai saja. Kebelakangan ni itulah masalah saya. <laughs> Kebelakangan ni saya kuliah tak tak macam-macam kitab dah. Bantai reper saja. Oh, sakit hati. Nah, mana taknya masalah banyak sangat. Ha, tak sampai setahun lagi. Satu-satu menyusahkan. Kalau tak ni tak reti cakap agama, jangan cerita bab agama. Nak nak urus katanya hutang banyak 1 trilion. Ah ha, urus jelah bahagian hutang tu ekonomi cara nak naikkan balik. Dahlah, jangan sentuh bahagian agama nak sentuh bahagian agama. Kenapa? Nah, bila kita tegur tentang pakaian pramugari, apa jawabnya? Dia kata kalau pakaian tu menjolok mata, tunduklah jangan tengok. Oh, cakap macam tu senang. Sama tak dengan yang dulu? Yang dulu jawab dia, kalau harga minyak naik, jangan naik kereta, jalan kaki lah pergi kerja. Oh. Sama tak? Dua kali lima tak? Haa, itu? <laughs> ha, jawapan orang bodoh. Itulah, lepas ni syarat nak jadi menteri wajib bodoh. Hmm, nampak? Haa, nak. Haa, tu saya bengang. Ha, itu, saya tu masjid tu saya kata, ha, menteri yang ada hari ni, ha, bodoh. Ha, siapa yang melantiknya? Daripada rakyat yang bodoh. Tiba-tiba oh. ada seorang kat bawah jugi mata. Amboi ustaz, sedap gamak cakap kami bodoh. Saya kata awak ke yang pilih? Kalau awak yang pilih, awak lah bodoh. Eh, tak, tak, tak. Nah, saya tak pilih, saya tak bodoh. Siapa pilih bodoh? Nampak? Ha? Itu nah, saja. Nah, kita nak pilih orang alim. Alim ni apa dia? Orang yang tahu. Tahu apa dia? Ni sistem kehidupan, cara beragama. Nah, ha. Datang pula bahagian hak agama, dia kata apa? Ha. Dia makasih syar apa? Uh, syar apa nama? <coughs> Makasih syariah Itu yang pertama Hifzuddin jaga agama Jaga semua agama Pula dah <laughs> La ilaha ilaha Habis nak berbana ayat Inna dina indam wahil islam Itu ah, saya kata perkataan inna tu Inna, inna ni sesungguhnya Inna di Sesungguhnya tidak lain Hanya agama Islam itu Agama di sisi Allah Tidak diiktiraf akan agama lain ini seolah-olah kata tu nak mengiktiraf agama lain. Kita tidak iktiraf. Tapi kalau mereka nak mengerjakan amal ibadat mereka, lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagi kami agama kami. Mu nak buat apa, mu buatlah. Nah, kami tak campur urusan agama mu, mu jangan campur urusan agama kami. Tapi kami tak reda agama kamu. Kalau kita kata jaga semua agama, berarti kita reda juga. Dia sembah patung, dia sembah dajjal, dia sembah setan, sembah api. Redo juga. Kalau redo, sama-sama mu lah kufur. Nah, sebab kamu mengiyakan juga agama lain. Mana boleh? Terbatang kalimah la ilah. Tidak ada Tuhan. Illa Allah. Hanya Allah saja Tuhan. Nah, ah, ni cakap apa gini. Oh, belajar tinggi. Saya cek-cek biodata dia. Tiga ijazah. Dia ada yang pertama, ijazah uh, Uh, sastra bahasa Arab oi oh, bukan dekat bukan dekat dekat jauh oh, universiti al-azham si, Lepas tu dia ada ijazah yang kedua. Ijazah apa nama tu pengurusan sumber manusia. Ah ha, ni dekat jelah universiti Putra Malaysia. Ijazah yang ketiga ijazah kedoktoran dalam bidang siasah syariah. Ya ini maksud siasah politik syariah ikut agamalah syariat. Maknanya politik Islam ijazah kedoktoran sebab tu nama depan dia ada dr. Tuan-tuan tahu tak siapa saya cakap ni? Oh, tahu. Cepat tahu. <laughs> Kashah benda. Nah, ha ah, dr depan dia Nah, nah pandai. Ada ilmu tapi cakap gini kenapa? Kenapa? Apa yang Allah nak tunjuk pada kita akhir zaman ni? Allah nak tunjuk orang ada ilmu pun belum tentu selamat nengok tiga ijazah patut logik akal ilmu banyak maknanya dia dia lah bab agama ni tak tak faham juga sebab apa jadi begitu sebab hari ini punya orang akhir zaman punya orang dengan salafus soleh orang zaman dulu mengaji tak sama orang zaman dulu mengaji kerana nak ilmu dan nak mengamalkan ilmu tersebut orang zaman hari ini nak ilmu kerana nak title kerana nak nama kerana nakkan kebanggaan-kebanggaan. Ha, sebab tu Allah terbalikkan ilmu yang dia ada, tidak boleh dia memahaminya. Malah ilmu tu pula merosakkan diri dia. Allah buat begitu. Orang zaman dulu ni, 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 ni. Pengarang kitab kita ni, Syekh Abdul Samad ni. Ha, ni kitab jawi asal. Ada gambar dia? Tak ada. Muka tak ada. Nampak? Berapa harga kalau kitab jawi asal? Yang kita punya ni dah dicetak semula. Ha, RM5. Ini pun harga terkini. Harga dulu tak tahu. Nak murah ya. Tiga empat ringgit. Dah apa-apa dia dapat untung? Tak. Dia bukan nak untung dunia. Keturunan dia tak dapat royalti apa pun. Nak. Dia buat ni, dia karang kitab ni ni. ni. Zaman dulu bukan ada komputer nak taip. Tak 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 Tak. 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 Tulis tangan. Satu-satu. Nampak? Berhari-hari untuk siapkan kitab. Tujuan apa ni? Supaya anak cucunya, keturunannya nanti tahu akan agama. Itu saja niat dia. Tak untung apa, tak ada apa. Ikhlasnya dia mengaji, ikhlasnya dia mengajar. Ada satu kitab, nama kitab Syarah Usulut Tahqiq. Nama pengarang pun tak ada. Dia hanya tulis hamba Allah. Allahu Akbar. Sampai sekarang saya cuba cari, rungkaikan siapa pengarangnya. Tak ada yang tahu. Nampak? Cuma orang agak pengarangnya daripada Patani. Itu saja. Ulama Patani. Ha. makna katanya tawaduknya tak nak pe perkenal-perkenal diri tujuannya hanya nak sebarkan ilmu agama nah ha. ha bandinglah buku agama zaman sekarang nah ha. gambar dia lagi besar daripada tajuk buku tajuk buku uh, apa nama indahnya solat contohlah indahnya solat kecil je ya? indahnya solat kecil muka dia besar <laughs> muka stepek atas ni kulit muka. Ha, harga tengok kat RM85 tu dia. Ha, orang banyak dia boleh beli orang miskin. <laughs> Nampak? Ha, tu jadi masalah. Hari ni nakkan keuntungan duniawi. Itu orang yang belajar agama nak masih lagi kejar dunia. Apatah lagi orang yang belajar dunia lagi-lagi kejar dunia. Nampak? Ha, ni yang jadi masalah. Ni yang kita nak perbetulkan semula. Sebab tu ngaji pondok. Orang ngaji pondok mana? Di sijil. Adalah uh, satu budak ni dia masuk pondok bukan lama mana pun. Kat 6 bulan je dia duduk pondok. Lepas tu dia rasa tak leh pergi kot. Dia pun nak berhenti. Pergi pejabat jumpa saya. Dia kata, "Ustaz, sijil." <laughs> Kita kata pondok mana di sijil. Nak balik-balik ah, -balik, ha. mau bawa balik ilmu. Apa yang kami dah ajar sini Buat balik, gunakan balik, amalkan. Sijil-sijil tak ada dia kata cerai. <laughs> Lantakpi. Nah, cerai tak cerai meh halawan hujah tengok. Ya <laughs> nah, ila ila Allah. Ada pula gitu. Mana ada pondok dia tak harapkan siji-siji. Yang tujuan belajar nak amal. Belajar nak amal. Nampak? Itu saja. Ha, nah, ada pula gitu. Nah, ini yang kita nak betulkan balik. Nah, apa yang kita buat biarlah ikhlas. Kalau kita ikut betul-betul benda ni, kita jauh lebih hebat daripada orang kapi. Sebab orang kapi buat apa pun mengharapkan balasan. Tapi orang Islam hebat, dia buat satu tidak mengharapkan apa-apa. Melainkan harapnya daripada Allah dan Rasulnya. Nah, nah. Baik. Terus. Dan lagi sabda Nabi SAW. Afdalun nasil mu'minul alim. Yang artinya, Afdal. Afdal, Afdal, Fadola. Fadola, Fadlun. Uh, yang artinya lebih utama atau yang satu benda yang lebih. Nah, afdalu yang terlebih afdal keutamaan maksudnya. Nah, maknanya kalau dalam ramai-ramai yang tu paling utama mesti ditonjolkan dulu. Siapa dia? An-nasi yang terlebih afdal atau yang terlebih utama daripada annas, annas sekalian manusia. Maknanya kalau dibariskan sederetan manusia, siapakah makna, mana manusia yang lebih utama? yang patut diangkat atau diletak darjat yang tinggi. Siapa manusia itu? Al mukminu iaitu orang mukmin. Syarat pertama mukmin dulu. Syarat pertama orang yang beriman. Sebab tu bila bertembung orang kafir dengan orang beriman, wajib orang beriman pilih orang beriman. Nampak? Ha. Batu dia tanya pula dah dulu. Dulu duduk dalam pakatan ada ke orang kafir gak? Ada tak kita letak calon orang kapi dah macam mana? Okey. Tengok sini. Kapi terbahagi dua. Ada kapir harbi, ada kapir zimmi. Kapir zimmi, kapir yang tidak bersalah. Dia dia kapi yang memang semula jadi. Maksudnya, lahir-lahir kapi dah. Bukan dia minta. Kita lahir dulu pun bukan boleh minta. Ada, ada option ke? Ada pilihan. A. Islam. B. Yahudi. C. Kristian. D. Hindu pilih nak mana malaikat tanya. Ada? Boleh pilih. Mana boleh pilih? Lahir ikut Allah. Allah pilih lah. Allah nak lahirkan kita Kristian ke, Yahudi ke, Hindu ke, Islam ke. Lahir. Jadi kape ni, kape zimmi ni, dia tak minta nak jadi kape. Tapi Allah dah pilih dia jadi kape. Maka artinya, dia tidak bersalah dan kita tak boleh membunuh dia. Maka orang Islam yang Allah telah pilih jadi Islam, tugasnya mendakwah akan orang kafir yang tak bersalah ni tadi. Kitalah jadikan mereka mad'u, ajak mereka kepada Islam, keindahan Islam. Kafir ni kafir yang okey, tak ada masalah. Kafir yang tidak menentang Islam, maka boleh kita bersama dengan dia, boleh. Nah, boleh kita menyokong dia, boleh selagi mana matlamat dia nak tegak Islam juga. Ha, nah, nampak? Dia kafir tapi dia juga nak tegakkan Islam, boleh? Kita buka balik sirah dalam perjuangan Nabi Masa Nabi nak fatuhul mukah Nabi nak buka balik kota Mukah Yang terlibat dalam perjuangan tu Bukan hanya semua orang Islam Ada juga orang-orang kafir yang ikut serta Nabi bagi izin Nampak? Ha, kenal apa? Nabi target bila sampai sana Bila terbuka dengan mereka-mereka sekali masuk Islam nanti Nah, itu madu' Nah Yang kedua kafir Apa nama? Harbi Kapir Harbi ni kapir yang menentang Islam Dia lawan Islam Dia tentang Islam Jadi kita tengok kependekatan kita Dulu dia ada tak lawan Islam? Tak ada Maka kita bersama dengan dia Okey lah Ui, cakap baca ayat Quran tu oh. Pelat-pelat pun Nampak? Ha, apa pula dia kata lagi? Dia kata kalau saya memerintah Saya akan memerintah seperti Saidina Umar Abdul Aziz <laughs> Kita pun tak cakap macam tu Ui dia cakap hebat lagi. Nampak? Jadi ada nampak ciri-ciri dia nakkan Islam. Maka boleh kita bersama dengan dia. Dengan tujuan kalau kita bersama dengan dia, kita boleh tarik dia kepada Islam. Nah, Moga-moga dia boleh masuk Islam. Itu tujuan kita bersama. Tiba-tiba dah mula keluar kata-kata menghina agama. Menghina Islam. Menghina alim ulama. Menghina undang-undang Islam. Kutuk ini, kutuk itu. ah ha, tak boleh jadi kawan dah lah. Lawan lah. Nampak? sebab dia dah termasuk menjadi kafir harbi yang menentang Islam. Ah ha, tak boleh lagi kita berkawan dengan dia. Ah ha, sebab itulah ada ada keadaan kita bersama. Sebab tu ada istilah kita bersama pun kerana Allah, kita berpisah pun kerana Allah. Ni biar faham. Nah, kita akan berpakat dengan siapa-siapa pun atas nama Allah dan kita boleh berpisah dengan siapa-siapa pun atas nama Allah juga. Ah ha, nampak? Ha tu. Dan macam isu Sungai Kandis lah. Ha. Ada ke orang orang kita tak faham? Apa ni? Buat kerja sama. Mana ada kerja sama? Kita tak bergabung. Kita cuma tak bertanding dan kita minta bersama untuk sokong, untuk jatuhkan uh, boleh sebut? Ha, uh, boleh sebut ya. Uh, untuk jatuhkan PH tu. Nampak? Ha, uh, tujuannya apa? Nak menjatuhkan satu mudarat yang lebih besar. Biar kita faham dan biar kita jelas. Kerana yang ada hari ini, ini tidak membela agama. Ha, nampak? Lepas tu bukanlah nak puji ke apa. Sekejap lagi kata ustaz ni sudah lain pendirian dia ni. Ha. Nah, bukan kita nak puji. Nah, tapi nak banding dengan yang dulu. Jahat-jahat dulu pun. Nah, dia cuma kacau bahagian bahagian ekonomi. Ha, nah, maknanya dia tipu kita. Ha, nah, dia kata itu, dia kata ini yang dia kenyang-nyanda. Rumah besar, kereta besar. Kita menyengkik bayar cukai. Nampak? Itu je lah. Tapi soal agama masih lagi terjaga. Walaupun ada sikit-sikit. Masih lagi lah okey. Ha, dia cuma tak nak jalan hudud, tak nak ini-ini. Tapi dia tak menghentam. Jakim tak ada pula nak kata kaji semula. Tak ada pula nak ubah IC. Dalam IC jangan bubuh nama agama. Tak adalah nak usik-usik. Tak adalah kacau tentang azan subuh dan sebagainya. Nampak? Tak adalah usik benda tu. Tapi yang ada hari ni lagi teruk. Nampak? Dalam ekonomi pun dia bohong kita. Lepas tu dia bohong juga bahagian agama kita. Ha, ni tak boleh jadi. Ha, jadi kita nak jatuhkan satu benda yang lebih besar. Nampak? Ha, itu tujuan. Jadi itu sebab tu kita kena faham. Kita akan bersama ha, bila menguntungkan Islam. Dan kita akan berpisah sekiranya merugikan Islam. Ha, itu. Ha, itu cara orang Islam berjuang. Ha, sebab tu jangan ingat, -ingat ada juga dalam sirah nabi ada juga ha, ada juga satu pakatan bersama dengan orang bukan Islam. Ada juga. Kan? Ha ada juga keadaan dia begitu. Tengok pada keuntunganlah. Sekiranya pakatan itu menguntungkan Islam, berbakatlah. Sekiranya pakatan itu merugikan Islam, berpisah. Itu saja. Kan? Ha biar faham. Jadi orang yang terbaik yang pertama sekali orang beriman. Itu pilihan kita. Dia keluar daripada orang beriman? Bukan. Ha orang kafir tak mau. Nah, ha. dan siapa orang beriman tu? Okey, kena pula bertembung. Dua-dua orang beriman ustaz. Ha, nampak? Hadis Nabi menjawab, al-alim. Bila bertembung dua orang beriman, yang lebih terangkat akan darjatnya orang iman yang alim. Ni, afdalun nasil mukminul alim. Ha, nampak? Faham tak ni? Eh? Patut tak faham pun kitab tak ada. <laughs> kita tunjuk dia tengok saja. Ha ni ada dalam kitab dia sebut ni ha. Afdalun nasil mukminul alim. Sebaik-baik manusia itu yang terafdal manusia itu yang terutama manusia itu orang beriman yang alim. Maknanya orang yang tahu urusan agama. Jangan musibuk nak kejar urusan dunia. Nah, dunia ni dekat yang jauh akhirat. Bukti akhirat jauh Tak ada seorang pun tahu bila nak kiamat Entah bila, entah tak tahu Entah lambat lagi ke atau sekejap lagi ke tak tahu. Tapi dunia depan ni je ya? Dunia ni dekat kita je Dunia ni bersama dengan kita Jadi kalau kita kejar dunia Akhirat kita tak sampai Macam sini lah Sini dekat sikit mana? Depan ni apa nama tempat? Simpang 4 ha, Kalau kita setakat tujuan hidup ni Nak pergi sampai simpang 4 ke apa nama bandar Pulau Pinang kita sampai tak? Ha, tak sampai. Sebab sampai simpang empat je hidup dia. Ulang alik, ulang alik mati. Simpang empat tu. Yang dia tahu simpang empat je. Nampak? Tapi kalau matlamat kita jauh. Sampai mana? Sampai bukan bandar Pulau Pinang je. Sampai Kedah kita pergi. Bandar Pulau Pinang lalu tak? Lalu. Simpang empat lalu tak? Lalu. Gitulah juga. Kalau matlamat hidup kita setakat dunia, akhirat sampai tak? akhirat tak sampai. Tapi kalau mak tamat kita sampai akhirat. Dunia kita lalu tak? Lalu. Dia gitu. Nampak? Ha, dia gitu saja. Nah. Uh, ini mak tamat apa? Tak jaya tengok eh masyarakat uh, Melayu kita pada hari ini mentaliti dunia dunia dunia. Dalilnya tengok manifesto. Apa yang dijanjikan? Semua barang dunia. Ada tak dalam manifesto kita akan memperkasakan undang-undang Islam? Kita akan membina lebih banyak lagi masjid dan sekolah agama? Ada sebut? Tak ada. Yang disebut GST akan turun, akan kurang jadi 0%. Akan diganti dengan SST. Nampak? Ada? Lepas tu dia kata lagi, harga minyak akan turun. Esok kami menang, esok juga turun minyak. Sampai lani tak turun-turun. Ha. <tuh> Ilaha ilamah tu nak janjian dunia ha, tu dunia lah. Apa yang kita dapat? Setakat nak dunia. nak ha, boleh lah. Okey, GST dah kosong. Tapi dia buat naik belah SST. Dia macam ubah aje. Tuan-tuan kena kena kencing. Nampak? <tellan> dia ubah aje. Kata sini ada tahi. Contohlah ni contoh bukan air ni tahi. Nak contoh. Nah, waktu kita kata oi busuk ah tahi ni. Alih alih alih. Kawan tu pun alih tak sini. Orang kata oh lega. Sedap sikit dah tak ada tahi sini. Padahal situ. Dekat juga. Sama je. Ha, gitulah. Dia alih je. Kata GST tak ada, buat SST. Kita pun lega. Wah, JST tak ada. Pada matlamat kita nak harga barang turun. Kalau JST ganti SST harga barang, para tu juga. Dah apa faedah kalau begitu. mana <tuh> nampak? Ha, biar cerdik. Ha, lepas tu kita cakap tadi, kena kencing tadi tu lah. Ha, lepas tu ada satu kisah. Kawan ni nak pergi tandas. Tandas awam. Lepas tu ada tiga senarai nama. Di situ tulis situ orang dewasa seringgit. Kanak-kanak lima -kanak, bosin. Ahli politik lima ringgit. Awak <laughs> ni tanya, eh kenapa ahli politik lebih? Sebab ahli politik kuat kencing lah. <laughs> Tukang jaga tandas tu kata. Ah, tu banyak sangat lima ringgit tu nak kena bayar. Ah, tak? Aduh. <coughs> Dan yang terbaik manusia itu orang yang beriman dan orang yang beriman macam mana? Orang beriman yang alim. Allazi ti ja'ilaihi nafa'a. Ha, apa maknanya? Jika dikehendaki orang kepadanya nescaya memberi manfaat ia akan dia. Itulah orang alim. Bila orang minta tolong dia, dia boleh bagi manfaat. Dia boleh tolong selesai masalah itu masalah ini. Nah, ha, mudahkan urusan orang. Nah, memang ulama-ulama yang boleh jawab persoalan-persoalan. Bukan setakat persoalan dunia, masalah persoalan alam gaib pun dia boleh jawab. Kita tanya dia berkenaan dengan soalan kubur, ulama boleh jawab. Sebab apa? Sebab ulama dia ngaji hadis. Nabi yang bagi tahu dia ngaji Quran. Anak, dia ajar yang kita tak kita tak ngaji. Jadi kita tak tahu. Kita tanyalah alim ulama. Nah, nampak. Wa inistughni anhu aghna nafsah dan jika dikayakan daripadanya ha tidak diperlukan maksud kaya-kaya ni tak perlu erti kaya dalam kitab-kitab lama maksudnya tak perlu sebab makna kaya tak perlu apa lah kaya ha nak nak berhajat lagi ke, kepada apa tak ada jadi maksudnya dan jika dikayakan daripadanya maknanya dia tidak diperlukan Mencaya, mengkaya ia akan dirinya. Maknanya, orang alim ni, kalau dia tak diperlukan masyarakat, dia tak rugi sikit pun. Dia akan mengkayakan dirinya sendiri. Maksudnya, dia akan jadi lagi hebat, lagi hebat, lagi hebat. Yang rugi orang yang tak memerlukan dia. Itu tak rugi orang alim. Nampak? Ha, Sebab tu, Saidina Ali kata, aku tak takut orang yang miskin tapi berilmu. Sebab mana? Sebab ilmu, banyak mana pun kita kumpul, seorang tak boleh curi. Nak boleh curi ilmu Nampak? Tapi kaya Harta kita simpan banyak mana Orang boleh curi Habis orang Ambil semua harta kita boleh Tak ada masalah Tapi ilmu tak boleh ambil Nak aa, Boleh ke? Nak aa, Orang berilmu Katalah contohlah nak, Orang nak ambil ilmu saya Saya nak balik ni Sekali Dia tarik ni serban saya so, Yes Dapat dah ilmu ustaz <laughs> Kita gelak gitu Mana ada Ilmu saya kat saya nak ambil kau mana? Nak bedah otak, ambil. Tak jadi juga. Nampak? Serap kau mana? Boh vacuum letak kat sini, lubang telinga. Zut, sedut. Mana ada? Nampak? Ha, ilmu tak boleh dicuri, tapi harta boleh dicuri. Nak Kamu kumpul banyak mana pun, kalau takdir Allah, Allah izin ada orang curi harta kamu, apa-apa juga jadi miskin. Nampak? Tapi ilmu banyak mana, suruh orang curi, upahlah pencuri paling hebat dalam dunia pun, tak boleh curi ilmu. Haa... Nah. Kita belilah buku banyak mana pun di kedai buku. Beli habis -rak dengan rak-rak dengan kese-kese Tukang jual tu kita beli. Habis satu kedai beli. Alim tak? Kita ambil buku baca sendiri. Baca semua buku. Alim tak? Tak alim. Sebab ilmu ni bukan dengan, dengan buku gitu. Dia kena belajar dengan berguru. Baru dapat ilmunya. Ha, sebab tu ilmu lah yang paling berharga. Tapi orang tak pandang ilmu. Dengan ilmu boleh cari duit. Tapi dengan duit tak boleh cari ilmu. Banyak mana pun duit boleh beli ilmu. Dia boleh beli kertas ijazah untuk dapatkan nama DR, ijazah palsu. Boleh lah. Tapi tanya bodoh gak tak dijawab. awak. Nampak? Nah, dia tak boleh beli ilmu. Tapi dengan ilmu boleh membeli duit. Ilmu boleh cari duit. Dia ada pandai-pandai pandai repair motor. Dia boleh repair motor orang dengan cari duit tadi. Nak nak cari duit dengan repair motor orang. Nampak? Sebab dia ada ilmu. Nah, ha itu tu yang penting ilmu nah ha? ha, itu maksudnya yakni jika orang tidak perlu daripadanya nescaya dia terkaya daripada orang lain walaupun orang tak memerlukan dia tapi dialah yang paling hebat daripada orang-orang yang lain itulah kelebihan orang yang berilmu sikit dia tak rugi nampak ah ha. kadang-kadang ada kan sembang kat kedai kopi dia tak tahu orang tu ustaz orang tu kadang pakai biasa je pakai t-shirt pakai kopiah duduk minum situ yang dia ni sembang ayat Quran pang dia tak tahu sebelah tu orang ngaji seorang ustaz ustaz tu dengar aje ustaz tu sengih je apa hurai ikut gitu dia kata bang nah gitu nah tu kelebihan orang buat Walaupun orang tak perlukan dia dia tengok gitu tengok orang tak keti dia kata nah tu macam-macam gaya tengok kalau orang tak keti nah main cuit-cuit pun ada nak semayang, semayang, semayang mana boleh cuit-cuit Main cuit-cuit Dia nak, nak jadikan orang tu imam Diri sebelah nak. Lepas tu dia cuit kawan tu Kuat waktu tepuk, boom Kawan tu sampai melatah baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Haa, gitu tu dah baca Haa, mana baca Ada dalam kitab sebut Pukul bahu, cuit, ada Haa, ni kot pandai sendiri Haa, nampak Nah, yang katanya duduk sebelah diri sebelah dia dan takbir kuat sedikit Ha, maka sekira-kira orang ni tadi sudah tahu bahawa dia dah telah dilantik menjadi imam. Nampak? Allahu Akbar kawan tu pun oh ada makmum. Okey. Nampak? Ha, yang yang jadi imam tu pun biar mengaji jangan bodoh sangat. Kawan tu datang dia sebelah. Allah. Pula <laughs> dah. dah. Ha, namun bengong juga dia. Nah, ada ha, kata. Tak tahu. Nak ngundur, ada mana saya pergi? Allah, oh, tengok gaya pakai serban. Dua ekor, turun. <laughs> Macam mana diikat, kita tak tahu. Nak dia semayang dua orang. Saya datang orang ketiga. Bila da saya datang orang ketiga, saya diri belakang. Bila dia diri belakang, patutnya dia buat apa? Dia undur ke belakang. Betul lah, dia undur. Tapi satu langkah tu, kangkang sebesar-besarnya. <laughs> gitu. Oh, <laughs> ilah, ilah. Saya kata, mujur dia langkah. Kalau dia lompat, <laughs> nah, sampai tak tahu. Nak buatlah satu-satu tapi biar step. Turun belakang. Ni kaki turun. Berhenti jap. Berhenti. Nah, turun lagi. Berhenti. Nah, jangan laju-laju begitu. -laju. Ha, itu pun tak kena juga. Nah, ha, itulah bila kita jahil kita diketawakan orang. Adapun orang yang berilmu, dia orang tak perlukan dia tak ada masalah. Nah, dia tak rugi sikit. Malah dia lagi tahu nak buat macam mana, nak buat macam mana. Dia tahu semua benda. Kan? Ha, lepas tu untung orang yang ada ilmu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam aqrabun nasi min darajatin nubuwati ahlul ilmi. Artinya yang terlebih hampir manusia daripada pangkat nubuah itu ialah ahli ilmu. ini sama macam hadis tadilah. Ha, lebih kuranglah makna dia. Orang yang paling rapat dengan darjat uh, nubuah, nubuah maksudnya darjat kenabian. Maknanya Orang yang hampir-hampir nak jadi Nabi Siapa dia? Orang yang berilmu Nampak? Hampir-hampir Kalaulah takdir kata selepas Nabi Muhammad ada Nabi Maka ulama-ulama ni lah Nabi-Nabi kita Lepas tu kenapa kita lawan ulama? Kalau itu Nabi Ni Nabi sebut dalam hadis Nampak? Ha, jadi agak-agak Kalau betul lah ni kan Kita gilawan ulama' Bererti kita lawan juga Nabi Ada orang dia kata ke Tok Guru ha, Masa kami ngaji pondok dia, dia tanya soalan Dia kata Tok Guru Kenapalah Allah tak jadikan saya di zaman Nabi Musa Guru tanya balik dah kenapa Nah, tak adalah, mesti saya akan bersama dengan Nabi Musa mempertahankan agama Allah ha, Kata Tok Guru, ya ke? Dan entah tu lah yang Fir'aun ya. <laughs> ha, belum tentu macam zaman hari inilah lah Tengok, yang kaya siapa? Fir'aun yang memegang tampuk pemerintahan siapa? Fir'aun Yang berkuasa? Fir'aun Yang hebat? Fir'aun Semua tu Fir'aun saja Dan Nabi Musa ada apa? Nabi Musa ada tongkat Bajunya ala-ala biasa Kerjanya mengembala kambing Lepas tu cakap pasal agama Orang nak ikut Macam hari ni lah Siapa dia tu? Tok Guru tu Dia nak jadi pemimpin negara hmm. Tengok gaya pakai pun Allah oh, ini eh, yang berlaku sama tak? Ha, sama. Ha, Nah. Jadi alim ulama lah yang paling dekat dengan pangkat kenabian. Jadi kalau betul kita sayang ke nabi, sayanglah ulama sebab ulama tu hampir-hampir pangkatnya nak nak hampir sama dengan pangkat nabi tapi tidaklah. Nah, tapi hampir. Ha. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yashfa'u yaumal qiyamah. Ha. Yang memberi syafaat pada hari kiamat Ada tiga golongan Yang pertama Al-Anbiya Nabi-Nabi Kata Tok Guru saya Letak nama anak nama Nabi Moga-moga Dengan sebab nama tu Nabi-Nabi yang namanya sama tu Dia suka Dia syafaat Ini nama anak James Bond <laughs> Apa benda Nama Nak ha, Nama nak nama macam orang putih sikit Nak ha, Boh nama-nama Nabi Yaakob Ayub, kan? Adam. Nah, ha, ha. dia bu gak Adam tapi tak panggil Adam, dia panggil Adams. Oh. Nak umputih juga. Pada Adam Adam lah. Nah, ha, ada. Bu nama yang paling berkat nabi kita lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu nama anak kalau lelaki jangan tinggal Muhammad. Bu nama belakang apa kita nak bu tak apalah tapi biar depan tu ada Muhammad, biar ada seri kerana ada berkat pada nama Nabi. Sebab kita kaji-kaji, saya belajar bab tokoh-tokoh ulama ni, banyak ulama-ulama namanya Muhammad. Antaranya Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris. Antaranya Imam Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, tiga kali Muhammad. Nama dia Muhammad, ayah Muhammad, tok dia Muhammad. Sekali panggil tiga-tiga datang. Nampak? Semua nama nama Muhammad. Nah, berkatnya sampai tiga kali Muhammad. Tengok apa jadi pada Imam Ghazali. Halim se-alim-alimnya. So Hebat. Nah, ha, berkat dengan nama Nabi tu. Nah, ha, itu. Jadi kalau nama nak ada sama dengan nama Nabi, insya-Allah boleh mendapat syafaat Nabi. Tapi bukan tentang nama sajalah, kena ikutlah semua ajaran Nabi. Batu perbanyakkan sunnah, tuan-tuan. Dan -tuan. ya, semakin meningkat usia Buatlah, sikit-sikit pun jadilah Simpan janggut supaya ada sunnah Ada persamaan kita dengan Nabi Ada sunnah pada diri kita Ada janggut, lagi apa? Kalau siapa yang reti ikat serban Pakai serban Nah, Yang mampu beli jubah Beli jubah Biar ada persamaan Bukan yang nanti orang kata saya ni Macam alim sangat pula Nah, Jangan biar Orang nak panggil kita alim Amin Tiba-tiba dia bertukar gaya Pakai tengok sorban gini besar Orang ridak dengan jubah datang masjid Kawan kata amboi Jadi ustaz dah lah ni nak? Kita kata apa? Amin ya rabbal alamin mana tahu moga-moga jadi ustaz sungguh. Daripada kalau dia jumpa kita, hmm, macam perompak muka mu. <laughs> nah, nah, ha, itu baru marah. Ini bila orang panggil, biar dia peli pun. Dia kata, oh macam ustaz, biar dia peli pun jangan marah. Nah, kita amin. Nah, ha. nah kalau saya orang nak peli, biar peli dengan Tok Guru. Panggil, ui, macam Tok Guru. Ha, nah, nampak? Amin. Ha, nah, mana tahu kita jadi Tok Guru. Memang kita nak itu, nak jadi orang. Nah, ha. Nah nak perli wali ke ui macam wali amin jadi wali nah ha kena 40 orang cakap macam tu ha sungguh jadi ha nah. tu berkat doa nah anbiya thumma al ulama yang kedua bagi syafaat al ulama kalau ulama pun kita lawan ulama pun kita tentang betul nak harap syafaat dah lah nama tak sama dengan nabi tadi gaya sunnah pun tak ada nak ikutnya nabi Lepas tu, ulama' lawan pula. Hmm. Orang kalau gaya Nabi tadi apa tak ada, tapi dengan ulama' dia okey. Nampak? Moga-moga boleh. Tak dapat syafaat ulama' Ada jenis orang pakai t-shirt gambar monyet. Nampak? <laughs> Seluar jin. Tak ada gaya ulama langsung. Tak ada eh tak ada gaya sunnah langsung. Tak ada. Nampak? Ha, rantai basikal ni kat leher. <laughs> Nampak? Ha, tapi dengan ulama dia respect. Dia hormat. Ha, tak Mana tahu moga-moga boleh dapat syafaat ulama. Nah, ha. Saya ikut kuliah ni Ustaz Zahidul hari tu. Dulu. Dekat masjid Bukit Jelutong. Masjid tu besar. Habis-habis kuliah penuh. Dalam masjid penuh. Dalam besar penuh pula tu. Saya keluar nak pergi kat kereta sebab nak cepat-cepat. Takut pergi jalan jam. Orang banyak. Tengok rupanya kat luar motor bersusun atas divider. Motor siapa? Mak rempit. Ni tindik telinga ni. Pakai rantai. Tak motor pa pa Eh ceramah habis ceramah habis Jom jom racing, racing. Wah. <cukup> ceramah habis racing. Tapi makna kata tadi dia duduk situ. Dia dengar kuliah. Dia cuma tak masuk. Dia takut kalau dia masuk orang kata iblis dah bertukar jadi malaikat. <guluh> dia takut orang kutuk dia. Ha, jadi dia duduk luar. Paling-paling duduk luar pun dia dengar agak ceramah. Dia dengar agak kuliah. Nampak? Ha, Moga-moga mana tahu lama-lama terbuka dia punya hidayah dia ha, nakkan kepada Islam. Saya dulu pun lah rorak dulu. Nge kalau tuan-tuan tengoklah gambar saya yang dulu tak percaya. Tunggang terbalik tengok gambar. Betul ke ni ustaz ni? Ha, nampak? Memang gaya orang bawah dengan seluruh pendeknya. Dulu pakai rantai dulu. Dia punya kepala rantai dia peluru. Tapi kan peluru betul lah. Nah, orang Orang kata otai sangat lah tu gangster. Pernah sekali, ayah saya memang marahlah. Pernah sekali saya terlupa nak buka. Oh balik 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 rumah kelang kabut perut lapar balik-balik terus ambil nasi makan kat meja tu ayah satu family ada ayah tenung saya lama-lama kenapa ayah ni tengok-tengok lepas tu tiba dia kata eh kau nak jadi anjing ni <laughs> rupanya rantai pakai ni ha? ah, Allah nampak tapi tak apalah alhamdulillah kita berubah ubah ubah sampai hari ni boleh pula jadi ustaz dan sebagainya ha, nah ha tu <coughs> contohi alim ulama sayangi alim ulama Moga-moga ha, kita dapat syafaat daripada dia. Yang ketiga, ha, Orang yang mati syahid. Sebab tu, ayah ibu kalau ada anak-anak yang nak mengorbankan dunianya untuk belajar agama, itu pun salah satu syahid. Walaupun anak kita tak pergi perang kat Syria dan sebagainya. Tapi dia kata, Mak, adik nak masuk tafis. Adik nak masuk pondok. Walau dia 10A, e. Eh, 10A apa pula masuk pondok? 10A masuk U lah. Tak, adik nak ngaji pondok, adik nak ngaji kita. Pagi galakan, pergi. Sebab kalau ada anak-anak kita yang mati dalam perjuangan Islam, dia berjuang, dia mengaji agama ni, perjuangan ni, fisabilillah. Nak dia mati, maka dia ni juga dikira sebagai anak yang mati syahid. Seorang anak yang mati syahid, Allah benarkan dia syafaat 70 orang ahli keluarganya. Bayangkanlah. Takkan keluarga kita sampai 70? Nak? Ayah dia minta. Ayah saya masuk syurga. Mak saya masuk syurga. Lagi siapa lagi? Belah mertua pula. Ayah mertua, mak mertua. Adik-beradik saya. Adik-beradik ipar duai saya. Semualah minta habis. Tok saya, nenek saya habis sebut. Ni sepupu, sepapat saya. Mana ni Cukup 70 orang masuk dalam syurga. Dengan sebab dia seorang minta syafaat. Nampak hebat tak hebat? hebat. Tapi hari ni mentaliti barat masuk dalam kepala kita jangan. Jihad itu ekstremis. Jihad itu jahat. Jihad ini puak-puak pelampau. Dia buat dia cipta ISIS, Daesh macam-macam lah. Nah, supaya memburuk-burukkan Islam. Nampak? Supaya orang takut nak berjuang. Akibatnya hari ni tak ada orang yang berani nak pertahankan Islam sebab takut dituduh ekstremis dituduh puak-puak pelampau. Nampak? Ha. Akhirnya Islam dibijak lah. Makin berleluasa. Kita sakit hati Ustaz Tuan Ibrahim, Tuan Man tengah berucap di parlimen. Membahaskan titah diraja. Biasalah Ustaz, dia akan sebut ayat Quran, hadis Nabi dalam parlimen. Benda tu buat live, ada rakaman video, buat live. Nah, kemudian ada komen-komen bawah kat Facebook tu. Yang komen ni puak-puak kafir -puak komen. Dia kata apa? Wei nak nak baca ayat Quran di masjidlah bukan dalam parlimen. Hui wah oh, hajar sungguh. Ah tu dia tulis. Apa Allah Allah ha? apa apa ni? Dia tulis gitu. Na ila ila. Es Sebaik mu dalam Facebook dia. Kalau tidak hancur. Nak laptop tu yang hancur kita tumbuk. Geram ke dia. Nampak? <laughs> ha. Ha, nah, kalau jumpa depan, mampu lah. Ha, nah, ada hina ustaz kita, hina agama kita, hina ayat Quran kita. Kita tak pernah menghina mentera-mentera dia baca. Nak, ha, tu, melampau. Dulu, keling pun sensitif. Tak boleh sebut keling orang India terasa. Nampak? Ha, nah, jadi tak sebut. Nak, lah ni dia hina bangsa kita. Ha, macam mana? Nak, ha, buka mata lah tuan-tuan sekalian. Jadi, kita mengharapkanlah Ha, salah satu daripada tiga ni pun tak apa kalau tapi kalau dapatlah ketiga-tiganya alhamdulillah daripada para nabi daripada ulama daripada syuhada maknanya syuhada ni macam mana kita nak minta walaupun kita tidak syuhada dan tak ada ahli keluarga kita yang syuhada tapi kita kasihi syuhada bila tengok dekat TV tu kita tolong doakan mereka jangan pula kita juga sokong sama oh ni ni puak-puak melampau ni ini ni jahat semua ni jangan mereka itu mengorbankan nyawa menitiskan darah demi mempertahankan agama bangsa dan negara dia. Nah, kita sampai ke kita berita fitnah, kita bagi percaya juga, kita bagi hina mereka. Padahal mereka tu mujahidin. Nah, ha jaga-jaga. Takut-takut nanti Allah haramkan kita daripada mendapat syafaat daripada para syuhada. Kan? Nah, ha, jadi sekadar tu pada malam ni dan kita akan sambung pada bulan yang akan datang bab yang baru. Ini suatu fasal pada menyatakan kelebihan orang yang menuntut ilmu yang memberi manfaat. Jadi, kelebihan orang yang belajar agama yang memberi manfaat pula. Ha, tadi kelebihan orang yang berilmu. Ini kelebihan orang yang belajar ilmu. Dia belum lagi tahap alim tapi dia tengah belajar. Ha, apa kelebihan dia? Ha, nanti kita akan tengoklah. InsyaAllah. Ha, kenapa Syekh Abdul Samad letak tajuk ilmu bagian depan sekali? Sebab nak mendatangkan gairah kepada kita untuk menuntut ilmu. Lepas habis bab ilmu, baru dia masuk bab akidah. Baru cerita tentang sifat 20. Nah, ha, barulah boleh faham sifat 20. Sebab dia sudah ada keinginan untuk menuntut ilmu. Ini keinginan tu tak ada, kita cerita-cerita, dia pun tak faham. Balik macam tu je. Ha, rugilah. Nah, kan? ha, baik, jadi sekadar tu. Jadi macam biasa... Kuliah dan ceramah saya, kita ada bawa produk perniagaan untuk menampung sekolah pondok dan juga tafis kami di Batu Hampar, Beruas, Perak. Jadi pakat-pakatlah tengok-tengok lepas habis mayang ni tengok-tengoklah membeli sambil menderma. Uh, maksud membeli sambil menderma ertinya apa? Jangan minta diskaun. Uh. <laughs> uh, sebab Ha sebab untuk tok guru saya saya tolong jual saja. Uh, jadi beli-beli sambil-sambil datang pun sebulan sekali stok lama mesti habis dah ni. Uh, beli stok baru. Kan? Uh, jadi ini untuk Dan satu lagi uh, sebelum saya terlupa saya menjemput oh, Allah. Tapi kena tarikh sini. Bulan 9, 1 bulan 9 betul tak? Sabtu minggu pertama. 1 bulan 9 kan? Ha, kena tarikh saya kuliah kat sini. Dan berkebetulan 1 bulan 9 tu hari pondok. Hari ulang tahun pondok. Jadi kami ada buat uh, program. Jadi tangguh dulu boleh bulan 9. Ha, nak? Ha, jadi semua nak dengar kuliah saya, pergi sana. Tiap-tiap <laughs> ha, bulan saya datang sini Tuan-tuan pula sekali datang sana ha, nah. ha, Datanglah ke Pondok Tok Guru Sidikno Kita ada program start daripada pagi Start daripada lepas subuh sampai malam Macam-macamlah nanti ada pamplet ni Boleh tengok dekat uh, meja tu Cuma yang saya nak tekankan satu benda Di bahagian malamnya paling kemuncaknya Iaitu selepas isyak Macam belah-belah kedah agak buat Kita buat istimak ulama' maknanya kita jemput tok-tok guru pondok yang lama-lama yang dulu-dulu. Ha ni tok guru kepada tok guru. Tok guru Sidik No, tok guru dia, tok guru Haji Awang Lanai. Itu tok guru kepada tok guru Sidik No. Dia pun kami jemput. Kami sampai pergi ambil dia. Ha sebab dia dah berusia, dia tak boleh nak pergi sendiri, kami pergi jemput dia ambil. Ha nah, jadi harap tuan-tuan datang semoga kita dapat keberkatan alim ulama. Kita ni dah jauh dengan ulama. Kadang-kadang ulama negara kita sendiri kita tak kenal siapa dia tok-tok guru kita. Ha, inilah masa untuk kita kenal ulama dan mengharapkan moga-moga mereka ni lah yang boleh memberi syafaat kepada kita nanti di hari kiamat. Cuma saya nak pesan kalau nanti hadir salamlah. Jangan terus balik tunggu sampai ulama habis cakap. Kemudian bersalam dengan mereka kalau dapat keizinan salam dengan mereka cara salam alim ulama cium di bahagian atas uh, tak, ni tangan ni kemudian terbalikkan tapak tangan tu cium bahagian tapak tangan dia sebab apa sebab tapak tangan ulama ni benda apa yang dipegang semua benda baik dia pegang Quran dia pegang kitab-kitab kitab, -kitab, kitab hadis pegang tasbih nak benda baik-baik nah, jadi kita nak ambil berkat cium bahagian tapak tangan dia dan nah, cara cium pula ha, ni kadang-kadang ibu bapa salah didik anak ada anak cium letak kat dahi. Dahi tu okey lagi letak pipi dia. Yang asal nak soalan sengit muka dia. Letak pipi. Tak kena. Yang betulnya cium di bibir. Ni. Cium gitu. Letak bibir kat sini. Ajar anak kita. Itu sunnah Nabi. Dan yang paling sunnahnya, bila cium, biar ada bunyi sikit. Gitu. Haa. Ni ulama ajar. Nak cium, ada gitu. Tapi janganlah sampai berhaliu bagai. Hmm, gitu. Kawan tu lelak gini. <laughs> ha, jem Haa gitu Menunjukkan apa? Menunjuk kasih Haa cinta dan sayangnya pada ulama Haa jadi sekadar itulah pada malam ni Saya mohon maaf sekali lagi Sekiranya terkasar bahasa Dan tertinggi suara Apapun apa yang kita sampaikan ni Tak lain tak bukan Nak supaya kita semua bersatu atas nama Islam Lupakanlah perbezaan bendera parti kita kita duduk bersama-sama pertahankan Islam atas kalimah alif lam lam ha alif kaf bara kalau orang kafir boleh bersatu untuk jatuhkan Islam kenapa kita Islam tak boleh bersatu untuk pertahankan agama kita sendiri jadi sekadar tu wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh